Baik Hanim, walaupun baru berusia 12 tahun, namun si cilik Alisa Dezek sudah pandai bermain pelbagai alat muzik serta mampu mengumpul pengikut seramai 1.4 juta orang di saluran YouTube. Bakat semula jadinya dijangka mampu memberi persaingan malah sekaligus memeriahkan pesada industri hiburan tanah air. Muzik video terbaru Alisa yang bertajuk Lagu Untuk Kamu dan baru sahaja sebulan dikeluarkan telah mendapat 1.5 juta tontonan di saluran media sosial berkenaan. Alisa tidak berpuas hati setakat itu, malah kini sedang mencuba kebolehan dalam bidang lakonan. Mungkin adalah bila pergi Jakarta buat shoot. Sekarang ni tengah shooting untuk RTM juga. Dia akan disiarkan pada bulan puasa 2020 ni. Tajuk dia Rehal Adik. Bakal menduduki peperiksaan UPSR tahun depan, Alisa berkata kerjayanya turut mendapat sokongan daripada pihak sekolah. Jangan menjauh dari. Sebenarnya sekolah Alisa tu, guru besar Alisa pun okey, support Alisa, cikgu-cikgu pun baik Alisa. So kalau Alisa nak cuti untuk syuting pun, diorang pun okey. Alisa ditemui media sejurus selepas membuat penampilan pada program Selamat Pagi Malaysia di Angkasa Puri. Kamu adalah inspirasiku.